Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat tengah hari tuan-tuan. 45 unit. So ni semua office. Empat tingkat. So tingkat keempat yang atas kita punya YB Teresa Corp punya office lah. Pusat Khidmat Masyarakat. Jadi daripada malam tadi, pihak polis dan pasukan penyelamat lain ni, kami pasukan penyelamat, kami dah coordinate area ni untuk memastikan tidak ada orang masuk keluar di kawasan bencana ni lah. Dan pada pukul lebih kurang pukul 10 lebih ni, pihak daripada DBKL, perancang bangunan dan juga Ikram telah hadir untuk memeriksa bangunan ni lah. Finding dia tingkat 4 ni agak tidak selamat. Jadi bagi tingkat 1 dan 2, 3 ni kita akan benarkan untuk para penyewa atau pemilik ni untuk mengalihkan barang-barang penting saja keluar secara berperingkat yang akan diuruskan oleh kami lah. Okey. Jadi untuk menentukan keselamatan bangunan ni, pandangan daripada pihak Ikram bahawa jawatankuasa JMB bangunan ni perlu melantik konsultan untuk menilai semula keselamatan bangunan ni sama ada ianya selamat untuk diduduki atau tidak. Okey, sementara menunggu laporan itu, pihak polis akan menutup kawasan ni tuan-tuan sebab agak bahaya kepada masyarakat luar, di mana banyak lagi sisa-sisa bangunan yang retak di atas tu dikuatiri akan jatuh ke bawah lah. Jadi saya menyeru masyarakat di Seri Petaling ni faham situasi ni dan cuba menjauhkan diri daripada bangunan ni buat seketika sehingga laporan dikeluarkan oleh jururunding bebas mengenai keselamatan bangunan ni. Jangka masa ni kita tidak tahu tuan-tuan kita tunggu laporan daripada jururunding bebas ni. Apabila dia keluar, dikatakan selamat, boleh direpair dan sebagainya, barulah pihak manajemen ni akan mengalihkan sisa-sisa runtuhan ni supaya kawasan ni dibersihkan dan dibaiki seperti sedia kala.